Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil wa anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul minisani min lisani amma ba'du. Li. Kita sama balik kitab kita ni maqal asri. Teguran suci dan jujur terhadap umat mun isirah oleh Maulana Muhammad Asrusuf. Kita masuk bahagian kelima dah, bahagian kelima. Iaitu dalam uh, bahagian kelima dalam siri pemurnian sejarah ni bahagian kelima iaitu anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan dan dipinggirkan anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilupakan dan dipinggirkan pendahuluan menurut kitab-kitab uh, hadis dan sirah bukan seorang ataupun dua sahaja cucu-cucu Nabi -cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan dua tiga pak gitu ramai lagi dah Malah terdapat tujuh orang kesemuanya cucu Nabi Muhammad SAW. Namun bagi setengah ulama, ada mengatakan terdapat lapan orang cucu baginda SAW. Tapi terkenalnya, dua, tiga tepatlah. Padahal hanya ada tujuh. Atau pelapan lah. Eh? Empat daripadanya bahkan meninggalkan anak cucu di belakangnya. Tetapi yang sering disebut-sebutkan kisahnya, atau yang biasa dideng didengari, nama-nama mereka hanyalah Hasan dan Duhusin sahaja. Kenapa dengan yang lain-lain itu? Kenapa tak sebut? Nah, ada cerita lain. Apakah mereka tidak mempunyai apa-apa peranan dalam sejarah? Tak apakah mereka tidak pernah memberikan apa-apa sumbangan kepada umat? Sehingga tidak layak ditonjolkan dan disebutkan. Nah, kemanakah menghilangnya anak cucu, anak-anak cucu mereka pula. Anak cucu, cucu-cucu lah. Nah, melalui jalan lain. Bukan Hassan Hussein sahaja. Ini duduk suhu Hassan Hussein ni. Nah, Hassan pun kena tinggal dah. Pada Hasan bes sepatutnya Hasan lah. Lebih. Di segi nasab keturunan lebih hebat. Lebih besar lah. Tapi melalui Hussein. kenapa? jadi begitu dia. Kajian ini tulis khusus bagi membincangkan berkenaan anak-anak cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang memang dilupakan dan dipinggirkan dalam kebanyakan buku-buku sejarah Islam mengakibatkan nama-nama mereka kabur dan sama-sama dipersada kesusasteraan agama dan masyarakat kita. Jadi, tak kenal lah. Itu macam ni. Hasan Basri kenal lah. Ada pun anak cucu baginda salam-salam yang mana kelebihan dan keutamaan mereka sememangnya diterima dan diketahui umum kerana tersebar dengan meluas melalui riwayat-riwayat yang sahih itu tidak akan dibincangkan di sini kecuali dalam konteks penjelasan tentang orang lain yang terpinggir dan dilupakan. Jadi nak cerita ni sini lebih kepada yang yang dilupakan lah. Yang terkenal hasil ini ni sikit-sikit sudah lah. Pengabaian perbincangan berkenaan mereka secara terperinci adalah semata-mata kerana ia di luar daripada topik perbincangan tulisan ini. Nah, ini ia sama sekali tidak bererti penulis menafikan kelebihan dan keutamaan mereka yang sudah terbukti sebagai satu fakta. Hasil usia ini memang fakta dah. No, Bukit tak secerita so, dah. Cerita sikit saja kenapa kerana orang mahu tahu dah. Yang masalahnya ada cucu Nabi yang lain. Satu perkara lagi yang penting diketahui adalah apa yang tersebut dalam kitab-kitab sirah dan sejarah masih boleh dipertikaikan mengikut keadaan-keadaan riwayat dan jerayah yang diterima pakai oleh ilmu Islam. Ha. Tidak semua kita sirah sejarah kita ni kita nanti membelakang. Ada benda-benda yang kita boleh pertikaikan. Ha. Sebab apa? Sebab perawi-perawi dia dan sebab jerayah. Sistem logik. Ha. Dah. Sistem hadis ni, segi logik hadis ni masalah. Ha. Ya ada benda yang menceroboh. Susu-susu dan keadaan-keadaan tertentu dah. Sebagai contoh Imam As-Sakhawi dalam Al-Fiyahnya. Al-Fiyah sibu, um, itulah syair dari ilmu hadisnya. Ada mengingatkan perkara ini dengan katanya. Fal-ya'lam at-talibu an-nasirah. Tajma'u ma soham ma qad ankara. Maka hendaklah pelajar sirah tahu. Kena tahu dulu dah. Bahawa sirah itu mengumpulkan riwayat yang betul dan karut. Nah, betul dan diingkari yang yang karut ada belaka dan jadi kita tak boleh terima seperti kitab lain kita ada lain dia kena terima seadanya kalau nampak bercanggah kena cerita bercanggah jangan terima seperti terima hanya sahih okay, bila anak-anak cucu Nabi Muhammad SAW anak cucu Nabi Muhammad SAW dan nama-nama mereka sebelum membincangkan dengan lebih lanjut elok kiranya kita mengetahui nama anak-anak dan cucu-cucu Rasulullah SAW itu terlebih dahulu Anak-anak lelaki bagi dia sallallahu alaihi wasallam adalah seperti berikut. Ha ni anak, anak Nabi lah, semua cucu dia, anak dulu dah. Pertama Qasim, hak sulung ni, tu Abu Qasim ni. Yang kedua Abdullah. Mati kau ni lah. Yang ketiga Tayyib, yang keempat Ibrahim, tu anak, anak lelaki lah. Ibrahim paling akhir dah. Selain Ibrahim ke semua mereka adalah anak, -anak Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dengan Khadijah. Jadi Qasim Abdullah Tayyib ni anak Nabi daripada Khadijah tapi mati kecil kau Lah. Ko, lah. Dan kesemua mereka sudah meninggal ketika masih kecil Ibrahim pula anak daripada uh, Maria. Mariah lah. tapi hamba lah tapi mati kecil juga. Ibrahim adalah anak lelaki Nabi SAW alaihi wasallam yang bongsulah. Uh, ibunya adalah Maria Al-Qibtiyah. Mesir dah. Nah. Mesir Keti. Nah. nah. Anak orang Qibti sungguh orang Mesir sungguh lah orang Mesir Asak. Sebagai ulama mengatakan tayyib atau tahir. Itu tidak lain dan tidak bukan Abdullah jua adanya ada kata Tajib dan Abdullah ni sama je. Hmm, tak apalah tu hati kecil lah kau. Ini bermakna mereka mengira anak-anak lelaki baginda Rasulullah hanya tiga orang saja. Anak-anak perempuan Nabi sallallahu alaihi pula adalah seperti berikut Zainab isteri Abdul As Ar-Rabi' ni kakak dia. Yang kedua Abdul eh hmm? nah, Silap ni nak. Yang kedua, Umamah binti Abdul As bin Rabi'. Ha, yang pertama eh, anak-anak perempuan Nabi Zainab lepas tu Fatimah lah dua orang itu ya. eh ada lagi ya? apa sini silap tulis ni silap ni lah Zainab lepas tu muka lah. semua lepas tu uh, Fatimah lah dia ada empat orang ya. ya Semua anak, anak Nabi dah. Yang perempuan dah. Nah. Yang tak sini sebut. Salah sebut. Salah, salah sebut. Luk. Cucu Nabi pula dah. Dia tinggal dah. Alah, silap buku ni kan Zainab Kira-kira okay, apa lah, Kita cerita situ dah. Ha, jadi cucu Nabi pula lelaki ni Abdullah bin Uthman bin Affan, Hassan bin Abi Talib, Hussein bin, bin Adli bin Abi Talib. Nah. Uh, Selaginya ada apa, Muhammad bin Hanafiyah. Nah. Cucu. Nah. Tapi tak apalah. Ha, ni dulu dah. Senarai nama cucu-cucu perempuan baginda SAW. Ha, adalah seperti berikut. Iaitu Umamah binti Abdul As bin Rabiq. Ini cucu Nabi juga. Kalau kira cucu, hak lebih sudut lah daripada, daripada lain ni. kakak dia dah. Zainab, kakak daripada Fatimah. anak daripada kakak Fatimah dah. Yang kedua, Um Qusum binti Ali bin Abi Talib. Ha, ni pun cucu Nabi juga dah. Yang ketiganya, Zainab binti Ali bin Abi Talib. Ha, ini. Zainab Um Qusum ni adik-beradik -adik kepada Ha, Hasan Ya. Para ulama tidak memuka ke apa-apa kisah atau peranan yang sudah dimainkan oleh anak-anak lelaki Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana kesemua mereka sudah meninggal dunia ketika masih kecil. Anak, anak Nabi betulnya meninggal dunia lah. ha, kalau ada pun cucu Nabi yang lelaki. Ya. Kalau pun ada suatu disebut ulama' berkenaan anak-anak lelaki Nabi SAW, maka hanya peristiwa kematian mereka saja atau sesuatu ketika berlakunya kematian mereka. Lah. Itu kalau ada pun. Ya. Lah. Okey, sejarah ringkas anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terdapat kisah anak-anak perempuan Nabi SAW selain Fatimah Rodanah. Nah, dah. Suami dan anak-anak tentang peranan dan sumbangan mereka kepada Islam. Yang pentingnya bukan keturunan. Yang pentingnya sumbangan kepada Islam. Dan umat Islam. Pada Islam dan umat Islam masih boleh ditemui dengan banyak dengan banyaknya dalam kitab-kitab hadis dan sejarah. Mungkin anak okay, hasil-hasil. Banyaknya kitab sejarah cerita pasal cucu Nabi yang, lain, yang ada peranan yang besar pada Islam. ni. Walaupun ia cuba dipadamkan dan disembunyikan oleh musuh-musuh generasi awal Islam. Berikut adalah sejarah gemilang anak cucu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang selama ini tidak telah diketahui dan dilupakan oleh kebanyakan umat Islam. Pertama Zainab anak perempuan pertama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini biasa nasak lebih tingginya pada kakak kepada kan abang dah. Bukan pada adik Fatimah Abbasura. Ha tapi lah kita baca ni. Zainab radhiallahu adalah anak perempuan suluh Nabi Muhammad SAW. Dilahirkan 10 tahun sebelum kenabian. Ibn Hajar dan Isra'bah jilid 4 halaman 17. Rasulullah SAW sangat menyayangi Zainab. Rujuk Ibn Abidin Dalam al, al Ibn Abdul Bar. Ibn Abdul Bar dalam, al -Bar, Ibn al Ibn Abdul Bar dalam Isti'ab. jilid 2 halaman 77. Okey, kutaman Zainab radhiallahu Beliau adalah anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling utama. <coughs> Berdasarkan satu sabda Nabi SAW yang berbunyi, Hiya afdol banati usibat fiya. Dia adalah anak perempuanku yang paling utama. Dia sudah menderita kerana ku. Jadi, bukannya Fatimah. Anak Nabi yang paling utama ialah yang masih hidup masa itu Zainab. Bukannya Fatimah. Hadis direkodkan oleh Imam Al-Hakim dalam Al-Mustadrak Al-Sahihan di Al-Hakam. Bak zikrul banat oleh Aisyah Radhaha nombor hadis 1836 -18 status sahih hadis sahih. Jadi anak anak, <tuh> anak Nabi yang paling pertama dari segi saja Nabi pun segi nasab pun ialah Zainab bukan Fatimah Para ulama ulama mengatakan masuk paling utama dalam hadis ini <tuh> adalah apabila dilihat dari segi orang yang mula-mula sekali memeluk agama Islam. Dia lebih awal masuk masuk Islam dia dalam kalangan anak-anak gadis dan mendapat kesusahan kerana berhijrah di jalan Allah SWT sehingga beliau mengalami keguguran. Susuf so, dia bersama ayah dia Nabi Muhammad SAW. Okay, suami Zainab pula iaitu Abdul Az bin Rabiq. Suami beliau ialah Abdul Az bin Rabiq dan Al-Umawi Al iaitu anak saudara Sayyidina Khadijah Rana Hasdigi. Jadi sepupulah nikah ni. Anak saudara Khadijah. Ha, ya, adalah, adalah isteri, Uh, anak saudara kepada Ustaz, Sayyidina Khadijah radhiyallahu anha uh, iaitu isteri kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri dah. Abu, ab, ibu Abdul As bernama Halah binti Khadij. nah, uh, eh, adik beradik kepada Khadijah lah, nak. Selain itu Sayyidatina Khadijah radhiyallahu sangatlah menyayangi dan sudah menganggapnya sebagai anak sendiri. natu dia ni macam anak sendiri dia lah. Abdul As memeluk Islam pada tahun ke-6 tapi lambat sikitlah. Ha uh, lambat dia masuk Islam lah Semasa jahiliah beliau mempunyai rantai perniagaan yang sangat luas. disamping terkenal dengan sifat murah, jujur dan amanah. Ini Abu As bagus jujur, budak ju, budak baik eh. Ha, cuma dia dia nampak sikit masa senam ni. Eh. Justru beliau juga dikenali dengan gelaran Al-Amin dalam kalangan masyarakat seperti Rasulullah SAW. Natu Nabi eh, Abul Az, ni, Abu As Nabi puji, pernah puji dia. Bukan okay, Ali ni, eh. bahkan lebih puji daripada Ali. Ha, Berjuruh ni. Eh. Cuma dia masuk Islam nampak lah. Eh. Meskipun Zainab radhiyallahu berpisah dengannya kerana berhijrah ke Madinah. Namun ketika itu beliau bersendirian serta tidaklah berkahwin dengan sesiapa pun di Mekah. Tak kahwin dengan siapa-siapa. Akhirnya pada tahun ke-6 hijrah beliau memeluk Islam dan berhijrah mengikuti isterinya dan anak-anaknya ke Madinah Melaka. Hmm. Pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Abu as Arab bin Arabi ni, Abu as Ah ha, ni kira-kira ni segi nasab keturunan ni lebih tinggi, lah. Uh, tak, tak, ada anak jatuh juga. Anak tino, anak perempuan Nabi yang paling tinggi. Nasab ni Bukan Fatimah ya. Pujian Nabi Muhammad SAW kepada Abdul As. Kalau kira Natu masuk Islam. Abdul As pun masuk Islam juga. Nah, Lambat sikit tu je beza dia nah. Antara pujian Nabi SAW kepada Abdul As. Yang sering dikemukakan oleh para ulama hadis. Dan ulama sirah adalah ketika beliau masih bukan Islam lagi. Tetapi beliau tidak pernah bersungut untuk berkahwin dengan sesiapa pun ketika masih bersama dengan Zainab radhiyallahu Dia bagus tak nikah orang lain lah. Kesetiaannya kepada Zainab radhiyallahu tetap teguh meskipun istrinya berhijrah meninggalkannya ke Madinah pun tak kahwin dengan lain. Masa tu dia tak masih isteri lagi. Jadi bini keluarga dia lah. keluarga kepada Abu As ni. Masalah anak beranak dia semua tak si masih isteri. Jadi pak dia pun lah, Sikit lah. Tapi Zainab ni uh, uh, walaupun pergi ke Madinah hijrah tapi dia tidak kahwin dengan lain nah ha gitu dah saya kepada is, apa anak nabi ni Zainab kasih Zainab kepada suaminya Abdul As Zainab radhiyallahu juga tidak kurang menyayangi suaminya Abdul As saya dan cintanya pada suaminya itu dapat dilihat pada peristiwa penebusan tawanan perang badar perang badar tu kentang betul laki kentang wei dah kerah tenagalah tak kira siapa-siapa dekat Mekah ni tekuh demo jadi askar lah. Ketika itu Abu As merupakan salah seorang tawanan dalam kalangan orang kafir Quraisy. Zainab Radhiallahu mengirimkan kalung kenangan perkahwinannya dengan Abu As yang dihadiahkan oleh ibunya, iaitu Sayyidina Khadijah Radhiallahu bagi menembus Abu As. Ha, jadi tembuhlah kata tekok dia hak dia pakar tu. Dan nak bagi ke tembuhlah Abu As ni tok laki dia kena tangkap ni nak. Melihat kepada perlakuan tersebut, Nabi SAW amat terharu. Dan bergenangan air matanya dari baginda SAW bersabda. Sedihlah. lah. Tengah anak sedih sendiri, habis kata, nak gadah. nak bagi kepada tok lelaki dia untuk eh, tubuh. Tok lelaki dia kena tangkapnya. Ha, dah. In ra'aitum an tatluqu laha asiraha wa 'alayha qiladatiha. Alangkah baiknya kalau kamu membebaskan tawannya dan mengembalikan kalungnya. Para sahabat terus menurut kata-kata Nabi SAW itu sebaik sahaja mereka mendengarnya. Tak sanggup Nabi tengok kata anak tenanya. Dia bagi dah jadi orang lain lah. Tanggung macam-macam lah cara dia. Hadir rekod oleh Imam Abu Daud dalam Sunan Abu Daud Kitab Al-Jihad Bab Fi Fida'il Al-Asir Bil Mal oleh Aisyah Rana'ah Nombor hadis 2692 status sahih. Hadis kuat lah. Kecintaan Zainab Rada'ah kepada Abu'l-As Tolaki dia ni juga dapat dilihat pada satu peristiwa lain iaitu satu rombongan dagang orang Quraisy yang diketuai oleh Abdul As datang dari Syria. Sudah diserbu dan dirampas oleh orang Islam. Nah, dah. Rombongan Abdul As ni ni nah, eh, bukan rombongan Quraisy dah, dah. Ketua dia Abdul As. Ya. Bawa hmm, kena kena, kena rampas, dah. dah. Uh, yang meluskan diri mereka daripada cekamak orang kafir di Mekah selepas penjajah Yang orang Islam yang, yang lepas diri tu. Jadi mereka ni rampas ni. Lalu Zainab Radha memberi perlindungan kepada Ambul As. Nah, jadi dia setahil zaman dulu. Okey, Aku tangguh, aku jamin ni. Jangan buat gapa-gapa. Jangan kacau, jangan bunuh macam-macam lah. Keadaan ini menyebabkan orang Islam membebaskan Ambul As dengan tidak diganggu sedikit pun harta bendanya. Ni. Tak ganggu lah. Apakah harta dia pun tak ganggu ni. Kerana jamin, jaminan daripada Uh, anak Nabi Zainab. Rujuk Ibn Qajim dalam Zadul Ma'an jilid 3 halaman 249. zahabi dalam Siyarul A'la min Balak jilid 2 halaman 248. Okay, keberanian Amr As. Keberanian beliau juga amat luar biasa sehingga beliau diberi julukan Singa Hijaz oleh masyarakat Arab. Dan Rujuk Al-Isabah jilid 4 halaman 121. Ketika orang Quraisy memboikot dan memulau Rasulullah SAW di Syi'bi Bani Hashim, lembah Bani Hashim, Beliau dengan berani menguruskan makan, minum dan perbelanjaan yang diperlukan oleh baginda Rasulullah meskipun dihalang dan ditentang berhebat oleh orang kafir Quraisy. Ha, dia sokong lah pasal anak beranak Nabi dah dia ni nak natu Nabi dia. Oleh sebab itulah Nabi SAW bersabda Abdul As benar-benar menunaikan tanggungjawabnya terhadapku. Sebagai menantu. Nah. Ada orang kata orang oh, ni bila nak tolak Islam dah, dia tipu. ni tipu. Nah, ada orang tolak nak. Cuma begitulah tolong dia. Jadi ia tidak boleh mudah-mudah simple mikir fikir dah. Okey, apa jawab dak? Cuma gitulah. kita tidak boleh mengharapkan dia nak tolong gitu dah. Uh, jadi Abdul Asmas masa tu Islam tapi dia, tang, dia tunai tanggungjawabnya. Sebagai menantu dia yang tolong Beri makan, minum, cari bekalan makanan bekala kepada apa uh, Bani Hashim yang diboykot. lah. Lihat benar sudah menuna, lihat benar sudah menunaikan tanggungjawabnya terhadap sebagai sebangtu. Jadi betul lah dia ni betul-betul Abdul Asli menunaikan tanggungjawabnya sebagai menantu Nabi dia. Rudi Ibn Abdul Bar dalam Al-Istiam, jilid 8, halaman 32. Mula Abakir Al-Majlisi dalam Hayatul Qulub, jilid 2, halaman 31. I'lam Al-Waraq, halaman 61. Dan Mirza Muhammad Taqi dalam Nasihul Al-Tawarikh. Okey, puteri puteri Zainab dan Amul As. Putera puteri Zainab dan Amul Jadi, anda cucu Nabi. Kalau cucu-cucu Nasab, dia segi ikut turun. Anak cucu nak kepada anak, -anak Nabi Hak Sulung Zainab sulunglah Sulung lah perempuan Hak mati dah jadi Zainab, Zainab ni dia jadi lebih utama nasab kenapa pecah ke Fatimah saja hmm. Hasil perkongsian hidup Sayyidatina Zainab radhiyallahu anha dengan Abdul As lahirlah dua orang cucu bertuah Rasulullah SAW itu Ali dan Umamah radhiyallahu anhu radhiyallahu anhuma jadi Ha, cucu Nabi nama Ali dan cucu Nabi nama Umamah. Ha, ni kalau kira lebih tinggi lah nasab dia. Kalau nak kira keturunan nasab lebih tinggi lah. Ni ya, daripada Hassan Hussein sekalipun. Ha, Ali dan Umamah. Okay, kewafatan Zainab Radul Anha. Zainab Radul wafat pada tahun ke-8 Hijrah. Justru cintanya Abdul As yang luar biasa kepada Zainab Radul Sehingga beliau... Tidak pernah memadukannya dengan mana-mana perempuan. Seperti yang biasa berlaku dalam tradisi Arab. Orang, Orang Arab ni biasa. Kawin ramah dia. Nah, bermadu ni biasa. Tapi kekhianat cinta sangat saya ke Zainab ni, dia tak sanggup bermadu. Sampah kematilah. Zainab mahafak ni pada tahun ke-8 Hijrah. Abu'l-A'iz kemudiannya mati syahid dalam Perang Yamamah. Yang berlaku pada zaman pemerintahan Abu Bakar Dahu pada tahun ke-12 Hijrah. Demi menentang golongan murtad. Dia mati lepas 4 tahun dah uh, bini mati dah dia mati perannya peran yang mamah lawan orang murtad masa tu dah nabi palsu macam-macam nabi palsu dah tujuh tahun iman mandah dan al ikmal fi asma'ir rijal Itu uh, tu pertama dah Ali anak sulun Zainab cucu lelaki pertama Rasulullah Islam. Ini cucu pertama. Cucu yang nasab paling tinggi. Yeah. Uh, dah. Bukannya Hasil Hussein ni. Kalau nak kira darjat paling tinggi kalau kira, kira nasab keturunan hak ni lah. Nah, segi, tapi Islam ni mementingkan ilmu lagi lah. Dan sembangan tak apalah tapi kita nak cerita ni dari segi nasab saja. Pun besar tinggi daripada cucu hak nombor satu cucu Nabi yang besar sekali iaitu Ali anak sulung Zainab. Cucu lelaki pertama Rasulullah SAW. Cucu pertama Nabi SAW itu anak sulung Zainab Radul Anha bernama Ali bin Abdul As. Beliau dilahirkan sekitar tujuh atau lapan tahun sebelum hijrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ke Madinah. Oh, lama dah. Tujuh atau lapan tahun sebelum hijrah lagi dah. Mengikut tradisi orang Arab, Ali menjalani zaman penyesuaiannya selama dua tahun dalam kalangan Bani Ghadirah. Nah. Jadi mengikut Arab, Ali ni Ali cucu Nabi menjalani zaman penyesuaiannya selama dua tahun dalam kalangan Bani Ghadirah. Selepas itu beliau dijaga dan dididik oleh Nabi SAW sendiri. Sampailah zaman remajanya dengan penuh kasih sayang. Nabi sayang sangatlah. Nabi SAW meminta dengan Zainab R.A. untuk memeliharanya. Minta ni Eh? Anak dia nak jaga cucu dia ni. Rujuk Ali Sabah di dua halaman lima tu tiga. Jadi kira kak. Banyak duduk Nabi. Banyak besar Nabi ni Ali. Bukan Ali. Ali Natu Nabi tu. Ali cucu, cucu Nabi. Nah. Eh? Kasih sayang Nabi SAW kepada cucunya. Rasulullah SAW sangatlah menyayangi cucunya ini dan selalu membawanya bersama-sama ke setiap tempat yang penting. Pada peristiwa pembukaan Mekah yang bersejarah itu, Nabi SAW membonceng ke Ali di belakang unta baginda. Duduk belakang Nabi dia. Ha, Asal usin, kecik menang lagi masa tu tak? Nabi, Nabi saya ni. Eh? Cucu ni, Ali ni, hak al lama tak? Rujak Ali Sabah, jilid 2, halaman 503 dan Rahmatullahi amin jilid 2, halaman 98. Selain itu Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyuruh cucunya Ali naik ke atas bahu baginda sallallahu alaihi wasallam bagi membersihkan bahagian dalam Kaabah daripada berhala-berhala Cuci dari Kaabah tu berhala-berhala peracu. -berhala. Jadi yo, ya, cucu dia naik atas laki Nabi ni. Pada ketika itu umur beliau sekitar 14 tahun atau 15 tahun. Nah, bukan cucu Ali Syiah wak cerita Ali natu Nabi dah. Tak menyabah natu tu atas tak tua dah. Ni cucu Nabi deh. Hmm. Rujak Ali Sabah jadi 2 halaman 53 dan Asad Asad Asadaqatul Uzman halaman 98. Okay, penyebatan cucu sulung Rasulullah SAW dalam peperangan Yamur. Yarmuk ni. Ya. Cucu Nas, kesayangan Nabi SAW ini juga mengambil bahagian dalam peperangan Yarmuk. cucu Nabi pun pergi. Dalam peperangan Yarmuk. Yang berlaku antara orang Islam dan orang Rom pada tahun ke-15 Hijrah. Iaitu pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar. Perai besar lah antara Rom dengan orang Islam lah. Di Yarmuk ni. Ya, Pengarang Yarmuk. Perang ini sebenarnya titik tolak kejatuhan Empire Rom tidak lama selepas itu. Jadi Empire Rom ni semakin lemah selepas perang Yarmouk lawan Islamnya. Islam Demi perjuangan Islam Ali mengorbankan nyawanya dan berjaya mendapat kesyahidan dalam peperangan Yarmouk itu ketika berumur 22 tahun. Mati syahid dia dia. Nanti cucu hak yang besar nasabnya. dia lah. Jadi mati umur 22 tahun perang di Yarmouk Beliau adalah orang pertama sekali syahid antara cucu-cucu Rasulullah SAW. Rujuk Ibn Asakir dalam tarikh Dimash Al-Israbah, jilid 2, halaman 53. Hmm. Okay, Pengesahan penyair agung Iqbal. Alamak Al Iqbal penyair agung Islam dari Pakistan dalam antologi syairnya. Ha, jadi, uh, Iqbal ni penyair yang paling yang sangat hebat lah. Dah. Paling hebat tu tahu. Lah. Paling sangat hebat lah. Ha, dan im, ia pun hebat ni mana. Syairnya bang bangi darah. Bangi, bangi darah lah. Di bawah tajuk satu kenangan perang Yarmuk menggambarkan betapa rindunya cucunda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bertemu datuknya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan betapa rindunya beliau kepada mati syahid jenazah Allah SWT. Pernah juga ada anak-anak muda Arab berbaris dengan lengkap bersenjata di bumi Syam. Ketika itu bagaikan laksana pengantin perempuan yang sedang menunggu dipakai kainnya. Tunggu mati syahid lah ni. Pakai kainnya. So, tunggu mati syahid. Antara mereka ada seorang pemuda berseri wajahnya bak kencana. Dia tampil ke hadapan panglima. Lalu berkata, oh Abu Unaidah, izinkan daku berampuh musuh kerana piala kesabaranku sudah melimpah. Tidak dapat lagi aku menahannya. Perpisahan dengan Rasulullah SAW membuatkan aku benar-benar gelisah. Tinggal Nabi dah. Saya tuk dia dah. Seterusnya, kecintaanku kepadanya sudah mengharamkan daku untuk hidup walaupun hanya saat Sementara saja lagi, aku akan aku pergi menemui Rasulullah SAW. Jika tuan, tuan punya apa-apa pesanan, akan aku bawa pesan itu kepadanya dengan senang hati. Melihat kerinduan dan kecitaan luar biasa itu bergananglah air mata panglima yang perkasa. Lantas panglima itu berkata, Engkau lah pemuda yang wajib dihormati yang cintakan orang tuanya. Semoga Tuhan Muhammad memulihara seramu, ah, alangkah tinggi dan mulianya makam cintamu. Jika engkau sampai ke hadrat Rasulullah, tolong sampaikan pesanku ini kepadanya selepas memberikan salam bahawa Tuhan memuliakan kami. Apa yang Rasul janjikan dahulu sudah disempurnakan Tuhan. Ah soalnya kita dah tak tahulah cerita ni novel tapi maksud dia tidaklah memburukkan sahabat dah. Eh. Ni tak pakai novel-novel yang pelik-pelik ya cerita fiksyen. yang menjatuhkan maruah sahabat. Ah ha, tu ya? Ke mana kita nak pergi ni? Okay, Penyama fakta sejarah cucunda Nabi Muhammad SAW dalam demikianlah ringkasan sejarah sebenar Ali bin Abul As. Rod yang mulia, cucunda Salulung Rasulullah SAW. Betapa intimnya hubungan, betapa intimnya hubungan kasih sayang dengan datuknya Rasulullah SAW. Dan alangkah besar pula sumbangan dan jasanya kepada Islam dan umat Islam. Namun kebanyakan buku sejarah yang terus hari ini menyebutkan Ali bin Abdul As sudah meninggal dunia pada ketika hampir balik. Ha, tak dia besar, hampir balik mati. Malah ada juga menyebutkan beliau meninggal dunia ketika masih kecil lagi. Ha. Jika benar apa yang dikatakan itu bagaimana pula beliau boleh ikut serta dalam peperangan Yarmuk? Ha. Pada pandangan penulis ini adalah salah satu usaha perosak sejarah-sejarah Islam untuk mengurangkan kelebihan Ali bin Abdul As dan percubaan mereka menyembunyikan sumbangan dan peranan penting yang dimainkan oleh cucu kesayangan Rasulullah SAW ini. Yang lah. Kalau boleh cucu Nabi yang lain tak tak mau cerita. Ini cerita khas khususnya. Sebab tu Imam Syiah. Mereka lah. Mereka, mereka berbual gelaran Imam Syiah. Yang tak tahu pun anak cucu Nabi ni. Tapi mereka guna menunggang nama hak -hak keturunan Nabi ni supaya mereka boleh buat modal politik. Ya, nah. yang dulu pun pandai guna slogan-slogan keturunan Nabi dah. Selain Islam lah dasar Islam pada dasar keluarga Nabi. Tambah dua tu jadi hebat lah. ha, padahal tu tak tahu-tahu apa. Ah ha, ada paling kurang zaman-zaman ni guna slogan Islam ni padahal tak buat apa Islam ni. Gitu gitulah. Okay, bukan semua orang terpedaya. Apa sahaja dilakukan oleh mereka nama sejarawan kebanggaan umat Islam ni seperti Ibn Asakir. Mencatatkan Ali bin Abdul As sememangnya mengikut serta dalam peperangan Yarmouk. dan beliau memang betul mati syahid dalam peperangan itu. Cendekiawan Islam seperti Iqbal juga tidak tersilau dengan sinar kepalsuan yang dipancarkan melalui kebanyakan buku-buku sejarah yang tersebar di zaman mutakhir ini yang menceritakan seolah mati kecil lah Ali bin Abu As. Bukan mati syahid di peperangan. Dia cahaya semuanya. segi sanak di sekitar tu lebih kuat. Cerita perang yang mati meninggal syahid. Bahkan beliau dengan penuh yakin menggambarkan peristiwa seorang anak muda yang amat rindu untuk bertemu dengan Rasulullah SAW. Dan teringin untuk mati syahid di jalan Allah SWT. Dan berapa rangkap syairnya tadi lah. Kita baca tadi ta syair cerita, jadi cerita. Anak muda itu tidak lain dan tidak bukan. Ialah Ali bin Abdul As. Nah, ya. Seterusnya syiah perosak sejarah awal Islam. Jelas sekali perosak sejarah awal Islam itu terdiri daripada kalangan syiah. Apabila dikatakan Ali bin Abi Talib. Yang naik di atas bahu Nabi SAW. Yang nak tutup. Tok bin Apu Ali ni ada cucu Nabi yang nama Ali. Dan dia nak tutup you bawa Ali bin Abi Talib naik atas belakang atas bahu Nabi untuk musnahkan berhala. Bagi membersihkan musnahkan berhala-berhala dalam Kaabah pada tahun pembukaan Mekah. Dia kata Ali. Bukannya Ali bin Abdul As cucu Nabi dan Dia kata Natu Nabi. Dia duduk atas bahu Nabi dah. Memang sebagian buku sirah mutakhir menyebutkan demikian. Namun kepalsuannya segera akan terdedah apabila diuji dengan dirayah dan riwayat. kita nak pergi dekat mana tu? Perhabis ni Ali bin Abdul Cucu Nabi Hak Memulul lah. Okey. Uh, logik menyerlahkan penyelewangan fakta ini ni. Kekarutannya juga akan terus terselak apabila terdapat beberapa fakta seperti berikut. Pertama. Peristiwa ini berlaku pada bulan Ramadan tahun ke-8 Hijrah. Uh, pada ketika itu, umur Rasulullah SAW sudah melepasi 60 tahun. Dan umur Sani Ali bin Abi Talib pula mengikut setengah ulama' so, 26 tahun. Mengikut sesetengah ulamak yang lain, dia kata dia 32 tahun tua dah lah. Dia tua sikit dah. Banding dengan cucu Nabi. Jadi, dia besar. Artinya, Alir Raza pada ketika itu adalah seorang pemuda atau seorang dewasa yang penuh bertenaga. Sementara Rasulullah SAW pula seorang yang sudah tua, malah mengikut hadis, tubuh Rasulullah SAW pada ketika itu mulai berat. Apa yang sepatutnya berlaku adalah Sayyidina Ali r.a lah yang mengangkat dukung Rasulullah SAW di atas bahunya, bahu Ali. Bukannya Rasulullah SAW mengangkat Ali r.a atas bahu Nabi. Apalagi jika diambil kira Sayyidina Ali r.a terkenal sebagai seorang yang gagah perkasa. Seorang pahlawan yang gagah perkasa seperti Sayyidina Ali r.a tidak akan mungkin tergamak untuk naik ke atas bahu mentua. Tua je yang tua. Dah. Adalah lebih masuk akal jika dikatakan Ali meminta Rasulullah SAW naik ke atas bahunya. Namun mereka cerita ini mempunyai maksud yang lain iaitu mereka mahu menonjolkan kelebihan Ali bin Abi Talib dan memadamkan pula peranan gemilang cucunda Rasulullah SAW Ali bin Abdul As. Itu tu. Cerita Ali bin Abdul As ni. Tukar. Ali bin abul As jadi Ali bin Abi Talib. Tukar supaya hilir lah nama cucu Nabi ni. Yang kedua, cucunda Nabi SAW Ali bin Abdul As pada tahun pembukaan Mekah mengikut kebanyakan ulama hampir balik iaitu berumur sekitar 14 tahun. Haa lah. Lebih masuk akal juga dikatakan Ali ini yang berdiri di atas bahu datuknya Rasulullah SAW untuk menjolok berhala-berhala dalam Kaabah kerana dia masih budak lagi lah. tak menat, menat tu, tak menat sahabat nak atas tak tua lah. Yang ketiga, Sini Ali Radahu dan Ibn Masud Radahu terbila antara sahabat yang paling rendah tubuhnya. Jadi dengan mengangkat orang yang rendah seperti Sini Ali Radahu di atas bahu tidak akan dapat memenuhi maksud asal baginda SAW untuk menggugurkan berhala-berhala yang berada di tempat tinggi. Seperti sedia maklum bagaimana Kaabah itu sangat tinggi. Bagi melaksanakan kerja itu lebih munasabah jika dikatakan Nabi SAW mengangkat orang yang lebih ringan dan agak tinggi. Kedua-dua perkara itu tidak terdapat pada Ali bin Abi Talib. Tapi terdapat pada cucu Nabi lah. Ali bin Amul Asyid. As. Yang keempat dalam kitab-kitab hadis. Sirah dan kitab sejarah tercatat bahawa mula-mula sekali Nabi SAW menjolok berhala-berhala. Yang -berhala. terdapat dalam Kaabah dengan kayu. Kemudian baginda SAW masuk ke dalam Kaabah. Dan menyuruh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pula menjolok berhala-berhala, menjolok nak nak buai nak peracunlah yang terdapat dalam Kaabah pula. Maka Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memecahkan berhala-berhala itu lalu membuangnya keluar Kaabah. Ahli-ahli sirah menyebutkan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu adalah seorang yang tinggi sehingga mereka mengatakan jika beliau duduk di atas kuda yang tidak berpelana, maka kakinya mencecah bumi. Ha, nak cerita dia tinggi-tinggilah, panjang kaki. al Faruq dalam Sibli Nu'maniyah. Oleh itu, memang logiklah jika dikatakan Nabi SAW menyuruhnya menjolok berhala-berhala dalam Kaabah. Dan beliau memecahkannya dan membuangnya keluar Kaabah. Mungkin berhala-berhala terletak pada ketinggian yang tidak terjangkau di tangan Umar memerlukan seseorang menaiki bahu baginda SAW untuk menjoloknya. Okay, riwayat yang sahih membatalkan cerita-cerita karut. Jika dilihat dari sudut riwayat pula, ada menceritakan Ali bin Abdul Talib naik ke atas bahu Nabi SAW untuk menjatuhkan berhala-berhala itu. Tetapi, ia tidak sahih. Kerana tokoh-tokoh hadis seperti Imam Bukhari, Muslim dan tokoh-tokoh sejarah seperti Tabari, Ibn Katsir, Ibn Hisham, Ibn Asir Al-Jazari langsung tidak ada menyebutkan perkara ini. Ketika mereka menceritakan peristiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menjatuhkan berhala-berhala di Kaabah. Jadi Ali ni tak ada cerita dia Ali bin Abi Talib naik atas bahu Nabi mengikut tokoh-tokoh sejarah. Hanya Hakim sahaja yang ada menyebutkannya. Dalam kalangan penulis-penulis lama hanyalah Hakim seorang sahaja yang menyebutkan kisah Ali bin Abi Talib naik ke atas bahu Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjolok berhala terbesar dalam Kaabah. Beliau juga tidak menyebutkan kisah ini berlaku dalam peristiwa pembukaan Mekah, malah sebaliknya kisah ini disebut berlaku pada peristiwa hijrah. Sesuatu tidak pernah disebut oleh orang lain peliklah. Hijrah nak berhala apa? Hijrah di Madinah. Hijrah ni bukan di Mekah. Dan berhala tak ada dah. Madinah. ni? Mari berkenalan dengan Hakim. Perlu diingatkan menurut kebanyakan ulama, Hakim ni adalah seorang Syiah Rafidah. Ada setakat gitulah. إما ذهبي أم من يستند على حكيم إمام صدوق <applause> لكنه يصح يصحه في مستهلكه أحاديث ساقطة ويكثر من ذلك فما أدري هل خفي عليه فما هو ممن يُجْهَلُ ذلك فإن علم فهذه خيانة عزيمة ثم هو شيعي مشهور بذلك من غير تعرض للشيخ Al-Syaikhain fi wa qad qala Ibnu Thahir sa'altu Abi Ismail Abdullah Al-Asari 'an al-Hakim 'an al-Hakim Abi Abdullah fa qala Imam fil hadis Rafidi khabith Bermaksud beliau seorang imam saduq tetapi sering kali mentashihkan hadis-hadis yang dhaif atau nah, kelemahan Hakim dalam mustadraknya mustaradrak, Saya so, tidak mengetahui adakah kedudukan hadis-hadis itu tersembunyi kepadanya tapi tidak munasabah beliau tidak mengetahuinya hadis-hadis pelik-pelik ni kata saya peliklah nah. Jika beliau memang tahu maka itu berarti satu pengkhianatan yang besarlah. Ha nah. Selepas itu beliau terkena. nah eh, jika beliau memang tahu maka itu berarti satu pengkhianatan yang besar. Selepas itu beliau terkena sebagai seorang Syiah. Meskipun tidak menyentuh tentang Abu Bakar dan Uma, Syiah tidak Syiah melampalah dah. Syiah yang tidak sentuh Abu Bakar Uma, Syiah nak yang jatuh Uthman saja akal Ali. Ibn Tahir sesungguhnya berkata, aku bertanya Aba Ismail lah, Abis, Abu, Abu Ismail Abdullah Al-Nasari tentang hakim. Maka beliau menjawab, imam dalam hadis tetapi seorang rafidah yang jahat. Ha, kata begitu. Rujuk Al-Hazahabi dalam Mizan al itidal jid 3 halaman yang ha, terdapat. kita tak sedang baik pun, kita berhati-hati pada dah Kita tidak anggap. Sebagai syiah jahat pun, berhati-hati kalau bak, um, tentang sahabat ni, ada unsur-unsur macam syiah, kita kena berhati-hati Aa, nak angkat Ali berada bihak nak jatuhkan aa, cucu Nabi ha, tu kena berhati-hati dia ok petar balik syiah perlulah diketahui bahawa kita kita syiah selalu mengaitkan segala kelebihan dan segala keistimewaan yang diberikan oleh Nabi SAW kepada orang tertentu sahaja dengan Sena Ali Rahu iaitu Hassan Hussein kita tak sebut anak cucu Nabi lain nak sebut Hassan Hussein Ali tu ya Misalnya dalam peperangan Uhud Rasulullah SAW memberikan gelaran Sayyidul Syahada atau Asadullah kepada Sayyidina Hamzah radhiyallahu anhu tetapi Syiah mengaitkannya Asadullah dengan Sayyidina Ali Rahu. Tukar. Asadullah, singa Allah ni padanya pada Hamzah. Ha, bapak sedang Nabi. Tapi Syiah ni tukar kepada Sayyidina Ali ni. Asadullah. Dan mengaitkan gelaran Sayyidus Syahadat dengan Sayyidina Syahad Hussein Rahu. Bukannya Hamzah. Sedangkan Nabi kata Sayyidus Syahadat, penghulu segala orang mati syahid ni Hamzah. Tapi Pak Syiah tukar Sayyidus Syahadat, penghulu segala orang mati syahid ni dengan Sayyidina Hussein pula jika Nabi SAW menggelarkan Sayyidina Abu Bakar dahulu sebagai as-siddiq, orang Syiah pula mendakwa Sayyidina Ali berkata, "Faqad kafara ana siddiq al-akbar, faman qalaha ba'di." Akulah Siddiq Akbar. Nah, Siddiq Akbar, yang paling besar. Sesiapa mendakwa orang lain Siddiq, sungguh dia jadi kafir tu. Kata Abu Bakar ni Siddiq kafir tu, ha, mengikut Syiah. Mengikut dia riwayat Sahih Hakim bin Hizam dilahirkan dalam Kaabah. Orang Syiah menganggap itu satu kelebihan maka mereka terus membuat cerita Ali bin Abi Talib dilahirkan dalam Kaabah. Ha sebenarnya Hakim bin Hizam ni so cerita itulah tak ada kelebihan apa lah. Tapi kisah nak nampak hebat dia cerita Ali pun lahir dalam Kaabah. Contoh-contoh seperti ini boleh ditemui dengan banyaknya dalam kitab-kitab Syiah. Oleh itu tidak pelik kalau mereka memutarbalikkan kisah yang menunjukkan kelebihan Ali bin Abi Talib kelebihan cucu Nabi Ali bin Abdul As sehingga ia menjadi pula kisah yang menunjukkan kelebihan Ali bin Abi Talib pula. Hasan cerita pasal kelebihan cucu Nabi Ali bin Abbas. Tapi diputar-putar, dipusing-pusing cerita tu jadi Ali bin Abi Talib pula lebihnya. Ah ha, tu cara dia. Bukan tak ada langsung tapi ceritanya putar balik Sekat tu dulu kita. Pasal pasal lagi pasal cucu Nabi ni. Ha, kita kira sekat tu dulu. Tentang cucu pertama Rasulullah iaitu Ali bin Abdul As. Ha dah. Ali bin Abbas. As. Tu cucu pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala. Lepas ni kita sambut Umamah cucu perempuan Sulu Rasulullah SAW. Cucu perempuan tu. Cucu lelaki sulung ni. Ali bin Abbas. Nasak ni lebih tinggi dia lah. Perempuan ni. Tak tahu lah anak ke tidak ni. Hamur 20 tahun kami ke tak. Tapi. Dia ni. Tetap adalah nasak yang lebih tinggi dia. Allah Ta'ala. Subhanaka Allahumma al Hamdika, Subhanaka Allahumma al Hamdika, Subhanaka al Hamdika. Shalala. Anta Astagfirika. Sublik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.